Aduh, penat betul hari ni. Tak tahulah kenapa pula tiba-tiba penat. Ha, uh, banyak kerja nak siapkan sana sini. Ah, kenapa tu, Man? Tak tahulah cikgu. Hari ni rasa macam penat oh, sangat. Tak penat. tahu kenapa. Ah, dah makan ke belum? Kasihnya belum makan cikgu. Uh, belum makan buat tu tak ada tenaga. Oh betul uh, juga cikgu. Kita kena makan untuk ambil tenaga. Oh, ambil tenaga. Uh, oh sebab pasal tenaga hari ni kita nak belajar tentang sumber tenaga utama dunia. Eh sumber tenaga? Ha uh, sumber tenaga. Nak tahu ke tak? Eh saya nak tahulah cikgu uh, sumber nak tenaga tahu, tu. kita pergi makan dulu tambah uh, tenaga badan. jom kita pergi makan cikgu. Jom. Jom. TV KPM Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Tidik TV KPM Anda bersama saya Aiman Sufian Azman Apa khabar murid-murid sekalian? Harap semua dalam keadaan baik-baik dan sehat-sehat sejahtera Dan pada hari ini kita nak mempelajari satu mata pelajaran yang cukup menarik Iaitu mata pelajaran Geografi Tingkatan 5 Tapi Siapa guru yang akan bersama dengan kita ya? Jom kita saksikan profil guru kita. Baiklah pada hari ini kita bersama dengan juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Nurziana Yov Apa khabar Cikgu? Okey, terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Dan guru yang akan mengajar kita pada hari ini adalah cikgu Muhammad Khairun Fitri Ahmad. Apa khabar cikgu? Baik, Alhamdulillah. Baik, Alhamdulillah. Ha. Tengok muka cikgu betul-betul ceria pada hari ini. Alhamdulillah, am sihat? Saya pun sihat cikgu. Sebab tadi boleh lepas makan tadi cikgu. Ah, dah makan, dah ada tenaga. Dah ada tenaga. <laughs> dah ada tenaga. Ya, kita boleh belajar hari ini kan. Okey, okay. okay. baik cikgu. Uh, sebenarnya tadi cikgu, apa kaitannya kita punya gimi? dengan mata pelajaran kita pada hari ini cikgu. Nah, tadi gimmick tentang pengambilan tenaga untuk badan kita. Hmm. Ha, tapi untuk topik kita pada hari ini adalah berkaitan dengan ha, sumber tenaga yang kita gunakan dalam kehidupan kita sehari-hari. Hmm. Oh. Ha sehari-hari, selain pada untuk badan kita kita gunakan sumber tenaga yang lain untuk meneruskan kehidupan kita sama ada kita nak bekerja, nak belajar kan, terutama murid-murid di rumah kan. Hmm. Nak belajar Okay. ada kaitan dengan topik yang kita topik akan kita belajar. Maini. Baik cikgu, jadi kita pun dah semangat dah, dah makan okay. dah tadi kan. Okey baik, jadi kepada murid-murid sekalian, jom sama-sama kita bersama dengan guru kita pada hari ini untuk meneruskan kelas kita geografi tingkatan 5. Baik dipersilakan cikgu. Okey, boleh saya teruskan? Silakan. Okay. Ini adalah topik kita yang akan kita pelajari pada hari ini iaitu kesan penerokaan dan pengurusan sumber tenaga. Okey, ini topik yang akan kita belajar dan kita akan kupas satu persatu kita belajar secara santai yang penting kita dapat sesuatu. Betul, kepada Cikgu. hari ini eh untuk bekalan kehidupan kita seharian pada hari ini dan pada masa-masa akan datang. Okey. Jadi sebelum kita pergi kepada yang lebih lanjut, kita tengok dulu standard pembelajaran, apa yang akan murid-murid pelajari. Okey. Pada hari ini iaitu yang pertama adalah menghuraikan kesan penerokaan sumber tenaga terhadap alam sekitar. Apakah kesan Okay, bila kita teroka, teroka, teroka ni, uh -huh. uh, sumber tenaga ni kepada alam sekitar kita. Uh, penting alam sekitar kita ni, murid-murid rumah dan Aiman, uh, kita kena jaga dia dengan sebaik mungkin. Okay, yang kedua adalah menghuraikan kepentingan pengurusan sumber tenaga terhadap alam sekitar. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, kita belajar sikit-sikit santai-santai hari ini, kita ada tiga perkara saja. Dan yang terakhir adalah membahaskan usaha pengurusan sumber tenaga di dunia. Hmm. Apa usaha-usaha yang dijalankan oleh pihak-pihak tertentu untuk memastikan sumber tenaga di dunia ni kekal dan boleh kita gunakan untuk kehidupan kita setiap hari hmm. dan pada masa akan akan datang. Itu objektif kita. Uh, untuk kita belajar pada hari ini. Untuk kita capai hari ini. Kita Cikgu, capai eh? hari ini. Okay. Kita faham sama-sama dan kita dapat manfaatkan apa yang kita faham. Itu yang penting kita faham dan kita manfaatkan. Faham saja tak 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 guna juga ah. kan. Kita kena manfaatkan apa yang kita faham dan kita sebarkan kepada orang lain supaya ilmu ni kekal. Boleh dikongsi bersama. Baik, cikgu. Boleh kita okay. mulakan cikgu? Okey, pengenalan uh -huh. kepada pengurusan sumber tenaga kan. Kenapa kita perlu uruskan sumber tenaga dengan baik? okey, pengurusan sumber tenaga merujuk kepada usaha menguruskan sumber tenaga tidak boleh baharu dia ada perkataan tidak boleh baharu ni okey dan sumber tenaga boleh baharu okey secara terancang saya saya yakin Aiman mungkin tertanya-tanyalah mm -hmm. apa sumber tenaga tidak boleh baharu ni oh saya pun hmm. tak tahu lah sebenarnya memang tak tahu murid-murid di rumah pun ada yang dah tahu dan mm -hmm. mungkin ada yang tak tahu kita bagi tahu oh, okay. Aa, supaya Baik semua orang tahulah Aiman tahu murid-murid di rumah pun tahu kan Okay, sumber tenaga tidak boleh baharu ni maksudnya sumber tenaga yang kita gunakan itu akan habis kita gunakan. Ah oh. ha, sebagai lah, Aiman uh, uh, bekerja naik motosikal atau ke kereta. Uh -huh. Naik kereta kan eh, contoh saya bagi contoh dekat Aiman ataupun murid-murid uh, pergi sekolah naik kenderaan kereta. Okey isi petrol dalam kenderaan kita. Cukup satu masa uh -huh. kita terpaksa isi semula petrol tu sebut kerana Betu tu dah habis digunakan untuk menghidupkan kenderaan. Itu dipanggil sumber tenaga tidak boleh baharu dihabis. Habis begitu sahaja. Dia tak boleh diperbaharui dah. Dan sumber tenaga boleh baharu dia takkan habis. Sebagai contoh cahaya matahari. Oh, dia akan kekal. Akan ada. Dia tidak habis. Okey, yang kedua contoh yang lain adalah air. Kan kita minum air, pernah tak berlaku bekalan air di dunia ini tak ada dalam suara oh, ini tak pernah, pula tak pernah berlaku kan ha, sebab air ini adalah sumber tenaga boleh baru dia dalam kitaran semula jadi ya. ha, kita minum, kita buang akan pergi ke satu tempat dia proses secara semula jadi turunnya hujan ha, sampai ke mula -semula pada kita air yang dah diproses dan kita minum ha, begitulah, itu yang dipanggil sumber tenaga boleh baharu. Okey baik cikgu. Ini okay. yang paling penting yang kita nak tahu cikgu eh. Ah ha. uh, tapi kita itulah bila cikgu kata takut pula kita bila mana sumber ni dah mula tak ada cikgu eh. Ah ha, mula ha. ni tak ada. Jadi, ha, bila kita mm -hmm. uh, tak uruskan semua tenaga dengan baik, ah mm -hmm. uh, akan sampai satu masa nanti akan wujud sumber tenaga ni yang tak boleh baharu tadi akan habis hilang. Aduh. Ah ha, kita nak guna macam mana tak ada tenaga? Aa, macam tadi kan kita tak ada tenaga badan mm -hmm. kita rasa macam penat Aa, sebab apa kita tak makan okey okey sebab makanan adalah sumber tenaga untuk badan kita ah Aiman dan adik-adik di rumah murid-murid rumah cuba boleh fikir-fikirkan kita jana-jana pemikiran kita apakah akan berlaku sekiranya sumber makanan tadi tak ada Alamak lama ah macam mana kita nak hidup kuruslah saya cakap kuruslah cikgu. kan Aa, kuruslah kita okey tapi kalau sumber tenaga yang kita guna sebagai contoh yang saya sebut tadi kan. Macam uh, petrol tadi uh, dah tak ada dah. Uh, maka tiada gunalah kenderaan-kenderaan yang banyak tadi. Mm -hmm. uh, fungsi dia dah tak ada dah. Hmm. Sebab nak menggerakkan kenderaan tadi kena ya, guna metro ke sumber tenaga hmm, hmm maknanya kena naik basikal balik hmm. lah, kena naik basikal balik atau okay. berjalan lah untuk kesihatan ada <laughs> ha, sumber makanan tak ada jalan kaki pula baik. makin kurus hmm. okey <laughs> dan selepas <laughs> ni cikgu kita mula... nak cerita pasal kesan pula cikgu yes. eh tapi boleh kita rehat sekejap cikgu boleh ah ha, sebab tadi saya lupa minum air lupa minum air <laughs> dah makan tapi tak minum air, lupa minum air. jom kita minum baik. air baik adik-adik sekalian <coughs> jangan ke mana-mana kembali selepas ini didik TV KPM Bangkit TV KPM Baiklah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM Hari ini kita dalam mata pelajaran geografi tingkatan 5 ha, Bila kita makan baru kita ada tenaga Baik cikgu untuk segmen pada kali ini Apakah yang akan cikgu kongsikan? Silakan okay, Saya teruskan untuk segmen kali ini kita pergi kepada Kesan penerokaan sumber tenaga terhadap alam sekitar ha, okay. Apakah kesan bila kita teroka sumber tenaga ini kepada alam sekitar? Okey, kita tengok aktiviti yang pertama adalah perlombongan petroleum dan gas asli seperti yang dipaparkan di sini ya. Eh. Apa uh, murid, murid rumah, okey. Kita tengok ini adalah grafik ataupun lakaran bagaimana proses perlombongan petroleum dan gas asli berlaku. Tengok yang pertama bila penerokaan uh, sumber tenaga petroleum dan gas asli ini uh, tidak dikawal dengan baik ataupun tidak diselenggara atau diuruskan dengan baik, akan berlakunya pembebasan asap dan gas Yang mencemarkan udara Kita kan bernafas kita gunakan sumber oksigen dari udara Kalau oksigen tercemar Kita akan turut terjejas Bukan sekadar alam sekitar yang terjejas Tetapi turut menjejaskan manusia okay. Yang kedua adalah Berlakunya kemalangan dan kebocoran Ketika pengangkutan sumber petroleum dan gas asli ini Ah ha, kadang-kadang kita nampak ada tumpahan minyak di laut, okay, ada tumpahan minyak di kawasan daratan. Ini ada akan memberi kesan kepada alam sekitar kita. Okey, yang seterusnya adalah kebocoran ketika kerja-kerja cari gali kebocoran paip, kebocoran ada uh, punya uh, pam ataupun sebagainya akan menyebabkan berlakunya pencemaran. Okey, pencemaran kepada sumber air kita lah sebab manusia turut memerlukan sumber air untuk hidup kan mm -hmm. okey teruskan lagi kesan terhadap alam sekitar daripada proses tadi perlombongan petroleum dan gas asli yang pertama adalah pencemaran udara okey bagaimana pencemaran udara berlaku asap dan gas yang dibebaskan dari loji penapisan minyak dan gas mencemarkan udara kita ah ha. kita pastinya kita nak hirup udara yang segar yang Beri manfaat kepada kita Kalau kita uh, hirup udara yang tercemar Kita akan sakit ha, Dah tak ada, tak ada tenaga Lepas tu sakit pula kan ha, Semua so murid-murid rumah Ingat Pencemaran udara akan memberi kesan Kepada tubuh badan manusia Dan hidupan-hidupan yang lain okay. Kesan yang kedua adalah Berlakunya pencemaran air okay, Bagaimana pencemaran air ini berlaku? Tumpahan minyak Semasa pengangkutan Atau kemalangan yang mencemarkan air laut. Maka kita akan tengoklah hidupan-hidupan laut turut terjejas. Okey, ini adalah pencemaran yang ketiga iaitu pencemaran tanah. Bagaimana pencemaran tanah berlaku? Kebocoran saluran paip minyak menyebabkan berlakunya pencemaran tanah. Okey, ha, tanah pencemar nanti kita nak tanam tumbuh-tumbuhan ataupun sumber makanan kita dah tak boleh dah, Ah, eh, ha, semua tak boleh kan? Okey, yang seterusnya adalah kepupusan hidupan akuatik. Ah, ha, sebelum tu Uh, Aiman tahu tak, ataupun adik-adik di rumah tahu tak, apakah yang dikatakan dengan hidupan akuatik ni? Oh, saya, saya tahu. Akua, yang Akuar, akuar. Uh, yang berenang tu cikgu. Eh, yang berenang kan, kita <laughs> akuar ni berenang kan. Betul eh, Betul, sangat tepat. Hidupan akuatik adalah hidupan yang hidup di dalam air. Oh. Ah, semua yang berenang lah. Duduk dalam air pastinya berenang. Contoh yang paling senang adalah ikan. Ikan? Ha, ah, ikan lah kan. Ah, sotong berenang lah, sotong. Uh, sotong, so, mesti dia, dia menari juga kan. Menari-nari <laughs> lah, itu hidupan akuatik lah. You know, kan? Ha, ah. Jadi, kesan kepada hidupan akuatik adalah pencemaran air laut menyebabkan kepupusan hidupan akuatik ini. Ha, sotong dah payah dah nak dapat. Ikan pun akan mengalami uh, sedikit gangguan, mungkin bekalan ikan untuk kehidupan manusia berkurangan kerana berlakunya uh, pencemaran air laut. Okay, yang seterusnya adalah perubahan pandan darat. Pandan darat maksudnya apa yang kita pandang tu berubah. Dulu masa kita balik kampung, bentuk muka bumi atau belakang rumah kita lain. Tapi bila dah satu masa yang lama Dah berubah dah ha, Dulu tak ada pokok durian Sekarang dah ada pokok durian kat belakang hmm. rumah kita Itu yang dikatakan dengan perubahan pandang darat Dulu hutan, sekarang dah jadi bangunan Itu yang dikatakan perubahan pandang darat so, Macam mana kawasan pantai berubah Menjadi kawasan industri Dengan pembinaan loji penapisan minyak Dan pemprosesan gas asli ha, Kalau dulu kan Membeli kampung lalu, lalu kawasan Satu kawasan contohnya kawasan tu ada tumbuhan semula jadi ataupun hutan sekarang dah berubah menjadi kawasan tempat uh, penapisan minyak dan pemprosesan gas asli. Ha, ini adalah perubahan pandang pandangan darat. darat. Faham ya? Eh? Faham cikgu? Memang faham? Faham? Faham pastinya adik-adik di rumah, murid ibu di rumah duduk faham. Okey, untuk kita fahami sama-sama. Okay, ha, itu kesan terhadap kita aktiviti perlombongan petroleum dan gas asli. Kita tengok pula okey. Semua tenaga yang lain selain daripada petroleum adalah pelombongan arang batu. Arang batu ni okey dilombong di negara luar lah. Kalau di negara kita di Malaysia ni tidak ada sumber arang batu. So bagaimana pelombongan arang batu ni boleh mencemarkan alam sekitar? Yang pertama adalah pembebasan asap dan gas dari kilang memproses arang batu lah. Okey, yang kedua adalah pembebasan gas dari lombong dan sisa buangan. Okey, yang seterusnya adalah sisa buangan lombong. Okey, lombong arang batu tadi akan menjadi bahan toksik dari lombong dan sisa buangan akan di uh, buang ke kawasan-kawasan lainlah. Okey, seterusnya tumpahan arang batu semasa pengangkutan dan pembuangan bahan toksik dari kilang ke dalam sungai ataupun laut. Ini adalah pelombongan arang batu. Pernah makan sate tak? Ya? Oh, Sate favorite. Ha, ada -ada cikgu. dia ada dekat rumah pasti. Pernah makan sate kan? Ha, sate ni bakar guna apa? Ha, pakai arang. Arang. Adakah Aha. itu arang batu? Eh macam sama je cikgu. Macam sama tapi tidak. Okey, arang oh. batu adalah arang yang dihasilkan secara semula jadi. Okey, dalam proses-proses uh, proses -proses tertentu lah. Okey, kalau arang yang digunakan untuk bakar sate tu adik-adik kan, ni kita kongsi-kongsi ilmu kan. Mungkin sebelum ni orang tak tahu, kita bagi tahu. Arang yang digunakan untuk bakar sate tu adalah arang kayu. Oh, daripada kayu. Ah, daripada kayu. Hmm. Biasanya digunakan adalah pokok bakau. Ha, pokok bakau ini dibakar sehingga menjadi arang. Dan arang itulah digunakan untuk uh, proses membakar makanan yang kita biasa guna. Jumpa lah contohnya sate tadi. Baik, ha, cikgu. Dia kena beza kan? Ada murid-murid tanya, cikgu, arang batu dengan arang kayu dia, dia berbeza. Hmm. Dua benda berbeza lah. Yang sama tadi. Tapi sumber masih lagi uh, terbentuk daripada tumbuhan. Tapi ini secara semula jadi. Yang ini secara kita buat. Buatan manusia. Okey. Okay kesan terhadap alam sekitar yang pertama adalah pencemaran udara eh pencemaran udara akan berlaku apabila asap dan gas yang dibebaskan dari loji jana kuasa elektrik dan lombong mencemarkan udara okey masih dalam contoh dalam cerita-cerita filem kita nampak kereta api kan dia ada asap hitam berkepul-kepul zaman oh. dulu kan enjin steam tu itu dia menggunakan arang batu untuk menggerakkan enjin kereta api tersebut asap yang hitam yang berkepul-kepuluar tu akan mencemarkan udara. Okey. Untuk so, yang moden kita gunakan uh, untuk menjanakan uh, uh, elektrik menggunakan stesen elektrik terma dipanggil. Yang kedua adalah pencemaran air. Bagaimana pencemaran air berlaku? Bahan toksik dari lombong, loji jana kuasa elektrik dan sisa buangan mencemarkan sungai serta sumber air bawah tanah. Apa contoh sumber air bawah tanah? Ha? Mak, sungai cikgu. Ah, ha, sungai atas tanah. Oh, itu atas. Ah, ha, bawah. Pernah tak hmm. pergi sungai orang cerita tentang uh, adanya air mata air. Oh air mata air. Air mata air kan hmm. keluar daripada tanah. Oh air itu yang dipanggil air sumber air bawah tanah. Mata air ini kan membekalkan air ke sungai. Ha, contoh lain adalah air telaga. Oh okay, air telaga. Air telaga, air perigi. Hmm. Ah ha, telaga perigi hampir samalah. Ha, dan kadang-kadang kita minum air mineral kan, eh, oh. mineral water kan. Air itu adalah sumber air bawah tanah. Bawah tanah. Bawah tanah. Okey. Jadi kalau air bawah tanah itu cuma Dah kita kurang sumber untuk minuman. Yang ketiga adalah pencemaran tanah. Bagaimana pencemaran tanah berlaku? Tumpahan arang, arang batu semasa pengangkutan mencemarkan tanah. Arang batu ni jatuh ke atas, atas tanah, akan mencemarkan tanah. Lah. Dan kita turut menerima kesan lah kepada proses pencemaran tersebut. yang keempat adalah kepupusan hidupan. Sama juga bagaimana hidupan boleh terjejas pencemaran air oleh sistem logi jana kuasa elektrik menyebabkan kepupusan hidupan akuatik juga. Okay, sebab dia melibatkan air. Ingat kalau melibatkan air di akuatik. Kalau melibatkan kawasan daratan dipanggil flora dan fauna. Oh. Hmm. Hmm. Okay, kalau dalam sungai akuatik atau laut akuatik, uh, kalau macam laut lebih kepada hidupan marin. Okey, kalau di kawasan daratan uh, kita kenali sebagai flora dan fauna. Flora tu tumbuhan, fauna tu Haiwan di luar pelia. Ha, Yang terakhir adalah perubahan padang darat. Bagaimana perubahan padang darat memberi kesan? Ha ni perlombongan batu memberi kesan kepada perubahan padang darat. Penggalian tanah menyebabkan perubahan padang darat seperti pembentukan tasik bekas lombong. Tasik bekas lombong. Ha maksudnya tasik tu terbentuk kerana adanya aktiviti perlombongan. Hmm. Lama kelamaan dia akan membentuk tasik. Ha tasik buatan manusia dipanggil. Okay. Ha bukan diterbentuk secara semula jadi. Ha, disebabkan aktiviti manusia tadi korek tanah dalam-dalam untuk dapatkan arang batu tadi maka akan terbentuklah tasik yang mengubah panah darat kawasan daratan berubah menjadi kawasan tasik. Okay, ha, faham, Ini kesan ya? terhadap alam sekitar. Ya, yes, eh? kesan alam sekitar akibat daripada perlombongan arang batu. Oh, Okey Boleh kita terus okay. lagi Teruskan cikgu. lagi. Okey kesan merosakkan sumber tenaga juga terhadap alam sekitar perlombongan dan pemprosesan uranium. Ha, mungkin ada adik ataupun saya sendiri sebenarnya tidak pernah melihat secara depan okey berkaitan dengan uh, bahan yang dikenali sebagai uranium ni kerana bahan ini mempunyai bahan radioaktif yang sangat membahaya kepada manusia lah okey negara kita tidak ada lah aktiviti perlombongan dan proses uranium ni okey jadi uranium ialah sejenis bahan radioaktif yang banyak digunakan dalam industri nuklear Industri nuklear ni kita pergi pada sudut positif adalah penghasilan tenaga elektrik untuk kegunaan manusia selain daripada aktiviti-aktiviti pembangunan dan penyelidikan yang memberi uh, hasil kepada manusia lah dari segi positif dia. Okey. Ni tengok hari adalah contoh okey lombong uranium di luar negara lah. Hmm. ha, janganlah ada, ada cari murid-murid di rumah ataupun ayah macam cari. Yang. Dekat mana ni? Ini bukanlah di Malaysia di, di negara luar. Ini adalah contoh lombong uranium. Dan ini adalah logi tenaga nuklear untuk menjana tenaga elektrik. Nah, ha, sebab tenaga elektrik ini yang dijana menggunakan tenaga uranium ni lebih uh, mengeluarkan banyak kapasiti tenaga elektrik lah untuk kegunaan siapa? Untuk kegunaan manusia. Okay. Ha, kalau kat Malaysia tidak ada eh kita penyediaan tenaga elektrik sama ada menggunakan hidroelektrik itu air ataupun elektrik terma yang menggunakan arang batu tadi. Ha, itu adalah contoh penggunaan elektrik di negara kita lah. Okay, ini contoh gambar, okay, boleh boleh tengok ini bagaimana uranium boleh digunakan untuk menghasilkan tenaga Naga. elektrik. Okey, kesan terhadap dalam sekitar, kesan pertama adalah pencemaran udara. Uh, semestinya pencemaran udara berlaku pembebasan gas menyebabkan pelepasan gas berbahaya iaitu gas radon. Radon ke udara. Gas ni adalah gas yang ada radioaktif yang boleh memudaratkan manusia lah. Okey. Yang kedua adalah pencemaran air. Okey, proses penghasilan tenaga di loji nuklear menggunakan air sebagai bahan penyejuk sebab uranium ni dipanas sifat dia. Okey, menyebabkan sumber air terdedah kepada pencemaran. Ya, sebab so, pencemaran tanah, bagaimana sisa perlombongan dilupuskan di kawasan sekitar lombong menyebabkan radioaktif pencemaran tanah dan persekitaran dengan kadar radiasi yang tinggi. Okey, kepupusan hidupan, ini berkaitan dengan bahan radioaktif yang masuk ke sumber air menjejaskan menjejaskan hidupan akuatiklah. Akuatik lah. ini kan macam contoh ikan tadi lah. Okey perubahan pandan darat perlombongan menyebabkan perubahan pandan darat seperti pembentukan tasik bekas lombong sama juga macam arah batu, arang batu tadi ini weird ni yang seterusnya adalah empangan hidroelektrik bagaimana empangan hidroelektrik boleh uh, menjejaskan ataupun memberi kesan kepada alam sekitar ada gegaran dan bunyi bising berlaku semasa kerja ni okey perubahan tekanan suhu okey kawasan hutan ni tenggelami air kalau dulu kawasan ni banyak dia dia diami oleh hidupan liar dan tumbuh-tumbuhan maka kawasan ini akan ditenggelami oleh air akibat daripada perbezaan empangan hidroelektrik ke susutan aras air di bahagian hilir dan hakisan tebing sungai akibat sungai akan menyebabkan sungai di bahagian hulu hilir akan cetek okey ini kesan dia yang pertama adalah gangguan ekosistem okey takungan air menyebabkan perubahan tekanan suhu dan ciri kimia serta fizikal air menyebabkan banyak spesies hidupan akuatik pupus. Kepupusan hidupan liar kerana hidupan liar kehilangan habitat ha akibat kawasan hutan ditenggelami air. Terutamanya, adalah kejadian tanah runtuh berlaku apabila uh, disebabkan hakisan tebing sungai dan cerun bukit semasa kerja-kerja pembinaan dan kepupusan spesies flora yang berharga. Kayu cengam, meranti dan tualang serta tumbuh-tumbuhan herba ditenggelami air kan banyak takut air dia mangan okay dia tenggelam. Okey kita nak uji sikit. Oh, Okey. Okay, jadi adik di rumah murid-murid rumah kita nak uji sikit. Ha kita gunakan ah uh, uh, ni ya lah. kita nak uji Aiman. Oh, Okey. jauh juga. mana? <laughs> Aiman boleh faham. Okey saya bacakan untuk Aiman eh uh -huh. antara ah. yang berikut markah menjadi punca kawasan darat berubah menjadi tasik. Ha uh, tengok jawapan dia tu adakah pembinaan okay. empangan, adakah kegiatan pembalakan, adakah penerokaan petroleum, perlombongan petroleum. Betul. Uh -huh. nah, dan peluang mengat arah batu ada Haa. empat jawapan itu pilih dua je mai dan yang S nak betul dan yang saya pasti cikgu nombor empat tu dah pasti cikgu Ah, peluang mengat arah batu Haa. sebab baru lepas sebut tadi oh sebut okay. tadi okey nombor dua dan nombor tiga tu pasti salah lah cikgu okey pasti salah. Okay, salah dan saya rasa nombor satu tu pun betul jadi okay. jawapannya adalah B cikgu Satu dan empat. okey tengok ah betul okey okey <laughs> okay. bila adik, -adik di rumah mari di rumah juga pasti dapat memberi jawapan yang sama macam apa, macam Aiman Betul eh? Mm -hmm. Ah, saya ada cop dekat situ. Oh, juga. Oh, itu dia pencapaian <laughs> saya. Ah, minta Aiman cop. ah tanda yang Aiman dan adik-adik di rumah okay, berjaya ah berjaya okay. menjawab dengan betul. Okay. Okey. Dan Haa. yang pengukuhan kedua kita tengok yang kedua pula eh. Baik cikgu. Pada berikut aktiviti penukaran sumber tenaga yang manakah boleh menyebabkan kawasan hutan tenggelam? Ah ni kalau tenggelam ni cikgu dia macam melibatkan air. Okey. Ah jadi kalau air ni empangan cikgu. Okey. Jawapannya ialah C. Okey, tengok jawapan dia penanaman oh. hidroelektik tambah lagi satu, <laughs> satu cap uh, okey mewakili Aiman dan adik-adik murid-murid di rumah Aha. tentang kefahaman dalam Menjawab soalan pengukuhan ini. Jadi saya rasa murid-murid kita kat rumah pun cikgu. Mereka pun boleh jawab dengan baik cikgu boleh kan. Boleh jawab dengan baik. Sebab ya. dia faham hmm. apa yang kita terangkan tadi. Baik. Dan boleh fahamlah. Baik cikgu. Okay. Jadi insyaAllah cikgu kita okay. nak berehat seketika. Dan banyak lagi perkara menarik yang akan cikgu kongsikan selepas ini. Jangan ke mana-mana murid-murid. Kembali selepas ini di tv KPM. KPM. Baiklah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM. Ha, satu mata pelajaran yang cukup saya minat iaitu mata pelajaran geografi. Sebab cikgu dia melibatkan kehidupan seharian kita cikgu kan. Baik. Ha. Untuk segmen pada kali ini, apakah yang akan cikgu kongsikan? Okey, untuk segmen seterusnya kita akan tengok Okay, kepentingan pengurusan sumber tenaga terhadap alam sekitar. Apa kepentingan? Nah, tadi kita tengok kesan, tengok ke kepentingan pengurusan sumber tenaga. Yang pertama adalah mengelakkan kepupusan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Kerana tumbuhan semula jadi ini sangat penting kepada kita. Kerana tumbuhan semula jadi menyerap gas karbon dioksida yang dibebaskan oleh manusia. Okay, dan hidupan liar juga. Lah. Hidupan liar pun penting kepada kita dan alam sekitar. Kita tengok apa kegiatan pelombongan dan penerokaan sumber tenaga boleh memusnahkan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan mengancam hidupan liar. Okey. Bagaimana contohnya perlombongan arang batu melibatkan penebangan hutan yang menjadi habitat tumbuh-tumbuhan semenjadi dan hidupan liar. Hilang rumah dia kan. Hmm, betul. Ha, bila kita buat penerokaan secara tidak terkawal Bukan bermaksud penerokaan tidak boleh dilakukan. Boleh. Tapi kita kawal dengan sebaik mungkin untuk mengelakkan kepupusan. Okey. Tumpahan minyak dalam perlombongan petroleum pula menyebabkan kepupusan hidupan akuatik. Okay. Ataupun hidupan marine di laut. Okay. ini contoh kan ah kesiannya murid-murid di rumah saya tengok ah, penyu ni dia berpenyu ni dia kena minyak tumpahan minyak di laut ah, dia nak bergerak payah dia mengganggu nak cari makan payah macam kita lah kalau tak dapat makan kita akan lemah lama-lama dia akan mati sian kesian, penyu dan maka haiwan-haiwan ni boleh diancam kepupusan itu kepentingan pengurusan sumber ni kita urus dengan baik Okey, dengan harapan ia tidak menjejaskan tumbuh-tumbuhan dan hidupan liar. Ya ha. jadi so, macam Aiman sebut tadi minat geografi ni suka berkaitan dengan kehidupan kita. Jadi kita ada amalkan ilmu geografi ni untuk kehidupan kita, untuk kesejahteraan kita dan kesejahteraan negara dan dunia. Hmm. Okey. Yang seterusnya adalah mengekalkan keseimbangan ekosistem. Bagaimana ekosistem ialah satu sistem yang terdiri daripada biotik, benda hidup dan abiotik, benda bukan hidup yang saling berinteraksi antara satu sama lain. Ya, saya bagi contoh benda hidup, uh, haiwan contohnya. Benda bukan hidup, apa? Batu. Batu. Ha? Uh -huh. Okey, bagus. Sangat tepat. Rasa macam nak bagi cop lah. Bagi cop juga? Oh, bagi cop lah. Tu, tu, jawab. tambah jawab. lagi lah cop. Ya, ha, jawab dengan uh, selamba orang cakap kan. Santai. Betul rupanya kita. Okay, Berbual hati lah kita nak bagi cop. Okey. Seterusnya adalah penerokaan sumber tenaga yang tidak terkawal telah menyebabkan gangguan terhadap ekosistem daratan dan ekosistem akuatik. Okey, seterusnya ekosistem daratan akan terjejas apabila penerokaan sumber tenaga seperti arang batu dan uranium tidak diurus dengan baik. Contohnya kemusnahan sumber hutan akan menyebabkan haiwan liar pupus kerana hilang habitat dan sumber makanan. Okey, ekosistem akuatik terganggu apabila berlaku tumpahan minyak berskala besar dalam kerja-kerja penyerokaan petroleum yang dijalankan di laut. Nah, ini adalah kesan okey kepentingan dia adalah untuk mengekalkan sistem ekosistem. Yang ketiga adalah menjamin bakalan sumber berterusan. Ha, macam saya kita sebut tadi, okey kalau sumber ni kita guna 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 habis sampai satu masa kita tak ada sumber lah. Macam uh, makanan kita makan je sampai satu masa dah tak ada makanan kita dah tak ada sumber makanan maka kita tak boleh nak uh, teruskan kehidupan kita dengan lebih baik. Okay. Menjamin bekalan sumber yang berterusan ini... ...bagaimana pertumbuhan pesat penduduk dunia... ...menyebabkan permintaan terhadap bekalan sumber tenaga bertambah. Keadaan ini akan memberikan tekanan kepada sektor tenaga... ...sesebuah negara dalam memenuhi keperluan pengguna. Pengguna semakin ramai, okay. sumber semakin kurang... ...maka tekanan kepada pihak-pihak tertentu untuk menyediakan keperluan. Okay. Bagi menjamin bekalan sumber tenaga yang berterusan pada masa hadapan... Pembangunan dan perlu diamalkan. Pengurusan sumber tenaga yang cekap secara optimum perlu dijalankan bagi mengelakkan pembaziran. Kita nak elakkan pembaziran. Contoh kita bawa kenderaan. Kita selalu pusing, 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 pusing. pusing. Tapi yang negatif daripada sikap kita yang suka meronda-ronda tadi, mm -hmm. kita tanpa sedar kita telah membazirkan sumber tenaga. Sumber tenaga itu dah tak ada. Kita bazirkan lagi. Memanglah kita bayar tetapi secara jangka panjang dia akan memberi kesan kepada sumber tenaga yang ada untuk kegunaan masa depan. Okey. Tenaga boleh baharu seperti tenaga suria, tenaga angin dan tenaga ombak lebih mesra alam dan tidak akan habis. Saya langsung dapat menjamin bekalan sumber tenaga yang berterusan kepada pengguna dan mengekalkan sumber bahan api fosil untuk generasi akan datang. Apa sumber bahan api fosil ni? Hmm tak pas, tak tahulah cikgu. Ah tak tahu. Uh -huh. Tak tahu kita beritahu. Ah, ah, okay. Tak tahu. <laughs> ah tak tahu kita bagi tahu. Bahan api fosil adalah. bahan seperti petroleum dengan gas asli lah. Oh. Ah fosil itu maksud adalah pereputan haiwan atau tumbuhan yang makan masa jutaan tahun dalam tanah maka terhasillah petroleum dengan gas asli. tu hmm. Itu yang dikatakan dengan fosil. Anda tahu kan? Aiman dah tahu, ada adik murid-murid di -murid rumah pun dah tahu. Okey, kita teruskan. Apakah kepentingan yang seterusnya adalah mengurangkan kesan perubahan iklim? Sekarang ni musim panas lah. Kan? Berpuluh-puluh kan? Kalau ada murid-murid pergi sekolah, balik tengah hari, panas. Okey, ini adalah perubahan iklim yang berlaku tanpa kita sedar akibat daripada pengurusan sumber tenaga yang tidak cekap ataupun tidak baik. Penerokaan sumber tenaga boleh menyebabkan pencemaran udara. Okey, contoh dalam keadaan perlombongan petroleum gas berbahaya seperti karbon dioksida, karbon monoksida dan hidrokarbon dibebaskan ke udara akibat pembakaran gas di pelantar minyak. Saya nak kita lalu kan, mungkin pernah pergi ke kawasan-kawasan perlombongan ataupun lalu di sebagai contoh kawasan di Kertih Terengganu. Ha. Uh -huh. kan kita lalu kan Lalu kawasan perombongan kan dia ada api menyala dekat menara dekat, dia kan ada menara. Lepas api menyala tu. Ha, api tu dia boleh membebaskan gas yang kita sebut tadi lah. Ha, sebab apa dia bakar tu? Sebab nak mengelakkan berlakunya tekanan kepada kawasan tersebut akan boleh menyebabkan bahaya lah. Ha, so dia bakar, bakar tu akan menyebabkan pencemaran udara. Okey. Kilang penapisan petroleum juga membebaskan asap ke udara. Okey, pembebasan gas berbahaya ke udara boleh menyebabkan kesan perubahan iklim di dunia. Iklim apa? Panas. Ha, itu kalau kita tengok kan, kejap-kejap uh, -kejap panas, kejap-kejap hujan, -kejap uh, dia tidak tentu uh, perubahan, perubahan, iklim ni secara besarnya memberi kesan kepada kita manusia. Uh, kita hidup tidak selesa kan. Saya yakin murid, -murid di rumah atau Aiman, okay, atau siapa saja, pasti ingin hidup dalam keadaan yang selesa. Uh, kalau cuaca panas, akan menyebabkan kita tidak selesa. Pengurusan yang baik, dalam kegiatan industri tenaga dapat mengurangkan kesan pencemaran udara dan perubahan iklim. Ha kita nak tanya sikit. Ha, kita nak tanya sikit. Hmm. Oh ha. nak tanya saya. juga? Ha, nak tanya. Ramai lah ni nak tanya. Ramai nak tanya adik-adik murid-murid di rumah kita buat sama-sama, kita fikirkan sama-sama. Kat sini dia bagi kita nak kukuhkan pemahaman kita, mm -hmm. kita nak uji sikit soalan di luar kotak pemikiran mm -hmm. ataupun jangkaan. Ha, saya suka uji jangka-jangka ni. Ha, kita menjangkakan apa yang berlaku supaya kita bersedia. Okey. Ha, jangkaan dia, apakah kesan terhadap sumber tenaga sekiranya jenis kenderaan seperti gambar di bawah terus bertambah? Ha, berikan pendapat anda, pendapat Aiman. Ada pendapat murid-murid di rumah, dekat Aiman tu ada whiteboard. Hmm, Mungkin boleh boleh, boleh tulis tuliskan uh -huh. apa yang Aiman murid-murid di rumah boleh keluarkan kertas, pen boleh cuba-cuba fikir-fikirkan. Okey, apakah yang berlaku sekiranya kenderaan apa tajam? Uh, ini kereta juga. Keretalah. Ha. Kan semakin hari kereta semakin bertambah di jalan raya. Okey, sudah semestinya pertambahan kereta menunjukkan berlakunya pertambahan penduduk. Okey, apakah yang akan berlaku sekiranya kenderaan kereta ini makin bertambah? jalan lang hmm. raya. Kepada sumber tenaga. Okey cikgu, sudah ah, dah siap jawapan saya cikgu. Sudah siap lah. okay. Okay. ah. Okey. Okey. petroleum dan gas asli akan berkurang bagus. Betul cikgu? Bagus. Di <laughs> rumah boleh angkat, ah kita nampak, nampak ay. Kita nampak boleh-boleh di rumah. Okey, Aiman bagi petroleum dan gas asli berkurang. Kenapa petroleum dan gas asli berkurang? Ah, sebab bila ah. kereta dah makin banyak cikgu, so ah. semua nak isi petrol kan? Yes. Ah, jadi ah. makin lama makin berkuranglah petroleum kita cikgu. Ah, makin kurang. Hmm. Apa kesan dia? Kesannya, cikgu, ha. nanti bila dah banyak sangat kereta nanti, dah tak boleh pakai petroleum semua ha. kena naik basikal. Betul ha, semua cikgu? Semua naik basikal. <laughs> ha, dan akan nampaklah kenderaan-kenderaan dia akan tersadai. Ha. Tak boleh bergerak. Betul, cikgu? Ha, tak boleh bergerak sebab tak ada petroleum. petrolium. Ha, bagus. Hmm, hmm. Kita boleh jaga, kan? Mungkin kita boleh sama amalkan. Kita kurangkan penggunaan kenderaan. Ha. Kita gunakan pengangkutan awam. Apa lagi? Macam Aiman sebut tadi, berbasikal. Berbasikal. Ha, berbasikal. Mungkin ha, kalau... Uh, rumah kita hampir dengan sekolah memberikan rumah hampir dengan sekolah mm -hmm. kita memilih untuk berjalan kaki oh. untuk pergi ke sekolah tak perlulah nak mungkin rumah jarak um. 200 meter ataupun 100 meter dengan sekolah mm -hmm. kita boleh berjalan kaki saja tanpa menaiki kenderaan Hmm, okey cikgu, hmm. ada ganjaran ke untuk saya cikgu? Ah, sudah semestilah <laughs> sebab dah tulis kita bagi <laughs> okay. satu. Tangkat bagi betul kita bagi dua. Baik. Dua. Dua cikgu eh? Ah, dua. kita bagi tapi dua. Tapi sebenarnya saya ada ah, adik adik di rumah ni uh -huh. pasti juga menerima dua cop. Sama macam Aiman. Okey cikgu. Okay, ah, kita tapi uh, saya ada satu soalan lah, cikgu. Okey, ada salah boleh? Uh, tak ada tak soalan? tips daripada cikgu hmm. uh, kepada mereka yang mungkin naik kereta pergi kerja kan? Ah, uh, uh, jadi iyalah. Naik kereta. Naik kereta pergi kerja tapi naik seorang-seorang cikgu. Ha naik kereta. Sorang -sorang. Besar, sorang. Kereta besar seorang. Kereta ni seorang, kereta ni seorang. Cikgu ada nasihat tak? Okey, ada uh, dua untuk nasihatkan. Yeah. Okey, berdasarkan pengalaman dan apa kita lah dalam kehidupan, yang pertama kita selalu kadang-kadang kita tak nak menyusahkan orang lain itu sikap yang kurang bagus sebenarnya. Mm -hmm. Bagus tapi kurang bagus. Yeah. Bagus tapi kurang <laughs> bagus. Sakit. Okay. Bagus kita tak nak susahkan tak nak tumpah tapi kita bekerjasama, berpakat. Ah. Ha. Mungkin dalam satu kawasan ada dua atau tiga orang uh, lokasi kerja yang sama. Mungkin kita boleh uh, mungkin hari ini uh, saya bawa kereta saya Jadual. Ini, ya? uh, jadual. Hari esok Aiman bawa kereta Aiman. Oh. Ha. Hari lusa uh, CA pula uh -huh. guna kereta dia. Kita bergilir-gilir. Kenderaan hanya satu saja bergerak. Kita boleh jimatkan duit. Kita boleh jimatkan penggunaan sumber petroleum. Uh -huh. Okey. Itu uh, yang pertama. Lah. Dan mengurangkan pencemaran. Yang, mengurang pencemaran. Uh -huh. yang kedua, kita suka bila sampai satu lokasi, kita duduk lama dalam kereta Aha. Uh -huh. tanpa mematikan enjin kenderaan. Oh. Uh, suka so sampai tempat yang kita nak tuju, kita terus matikan enjin kenderaan, terus kita bergerak ke tempat yang kita nak pergi dan kita boleh jimatkan penggunaan sumber tenaga petroleum. Oh, ini tips yang cukup Aa, berharga tu. Kita suka dulu lama nak kereta, tapi mm -hmm. tanpa kita sedar kita dah bazirkan sumber tenaga. Betul. Baiklah cikgu, kita nak berhas seketika. Boleh? Baik. Banyak lagi mungkin lepas ni ada lagi tips yang cikgu nak kongsikan macam mana kita nak jimat petroleum ataupun uh, bahan tenaga kita ni. Tapi okay. kita berhas seketika. Para penonton jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Dedek TV KPM. Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM hari ini dalam mata pelajaran geografi tingkatan 5. Hmm, mesti banyak kan ha, di sekolah-sekolah di luar sana yang buat satu inovasi kreatif untuk memastikan bahan-bahan petroleum kita ini dapat dijaga dan tidak habis begitu saja. Baik, dan kita nak dengar perkongsian pada cikgu untuk segmen pada kali ini. Dipersilakan cikgu. Okey, kita teruskan. Kali ini kita tengok usaha pengurusan sumber tenaga di dunia. Apa usaha yang dijalankan oleh Uh, negara kita dan negara-negara luar uh, tentang penggunaan sumber tenaga yang pertama adalah pengguna, penggunaan sumber tenaga boleh baru Macam mana yang saya terangkan tadi, uh -huh. okey penggunaan sumber tenaga boleh baru adalah yang tidak habis. Tak habis. Ha, contoh paling jelang uh, paling senang cahaya matahari. Ya, bagus. Okay. semakin lama semakin Semakin pandai juga. Eh? Pandai. okay. Jadi yakinlah murid-murid di rumah pun turut sama dapat manfaat daripada apa yang kita kongsikan pada hari ini itu tengok penggunaan sumber tenaga boleh baharu ya sumber tenaga boleh baharu Seperti tenaga suria tenaga hidro tenaga angin dan tenaga ombak dimajukan dengan meluas di seluruh dunia ha, angin kincir angin ombak ombak lempat ombak dia tak pernah berhenti Menghempas pantai bagaimana mm -hmm. ha, kita nak manfaatkan ombak yang menghempas pantai tadi untuk menghasilkan tenaga elektrik ha, dia hempas pantai dia ada turbin bergerak oh. dia hempas pantai turbin bergerak dia gerak turbin tadi, tenaga kinetik dia panggil, akan menghasilkan tenaga elektrik. Free, hmm. percuma. percuma. Kita cuma hasilkan, kena sediakan uh, turbin tadi lah okay, yang menghasilkan tenaga tu. Macam kita bawa basikal dulu-dulu kan, -dulu, kan ada sejenis alat pada Aha. tayar basikal tu, bila kita kayuh, dia akan menghidupkan lampu ha. basikal. Dynamo ke jenis? Dynamo, bagus. Oh. So. Jangan, <laughs> jangan tersalah sebut. Ha, dynamo kan, ha, okay. dynamo tu adalah untuk menggerakkan, kata tenaga elektrik dan hmm. memberi tenaga untuk menghidupkan lampu oh, basikal. Betul juga. Okay. Lah. Okay. Makin laju kita kayuh, makin cerah. Makin cerah. <laughs> Kalau kita slow, malap lampu dia. Ah ha, Itu percuma. Okey. Tak okay. ada percuma. Jadi, ha, penggunaan sumber tenaga boleh baharu dapat mengurangkan penggunaan mana api fosil dan mengurangkan pencemaran alam sekitar seperti mana yang ada di hadapan Aiman sekarang. Ada dua contoh. Yang pertama ha, lampu yang menggunakan panel suria sebelah kanan hmm. yang warna hitam oh, tu kanan ni sebelah kanan tu jadi kanan kita cas menggunakan cahaya matahari oh percuma juga percuma kita, juga cuma lampu kita kena belilah mm -hmm. lampu tidak percuma <laughs> tapi kita cas tu kita boleh gunakan Okay, lampu solar di rumah tak gunakan tenaga elektrik. Mm -hmm. Tak guna tenaga elektrik, kita dah boleh jimatkan tenaga. Oh. Ha, uh, mungkin kita boleh gunakan panel suria di sebelah kiri mm -hmm. Aiman tu adalah panel suria Panel suria. digunakan untuk mengecas bateri. Oh. Ah ha, dan bateri ini kita boleh gunakan untuk menghidupkan lampu-lampu kecil ataupun uh, cas telefon bimbit. Wow. Oh. Ah ha, okey kita boleh jimatkan tenaga, jimat wang. Betul. Jimat tenaga dan mesra alam dan tidak mencemarkan alam sekitar. Hmm. Okey. Hidup kita akan lebih harmoni. Kita tidak uh, hirup udara yang tercemar. Kita rasa selesa, kita rasa bebas untuk lakukan apa sahaja dan yang penting alam sekitar kita kekal terpelihara. Okey. Okay. Contoh penggunaan sumber tenaga boleh baru juga dapat mengelakkan krisis tenaga akibat kehabisan bahan api fosil yang semakin berkurangan. Contohlah kenderaan yang menggunakan tenaga suria prototipe di mana di atas bumbung dia menggunakan panel suria seperti yang saya kita tunjuk tadi dia tenaga elektrik boleh bergerak tanpa guna petrol. Oh. Ha, tanpa canggih guna. Ni juga. Ah ha, canggih. Okey canggih. Okey. Pengajian penyelidikan dan pembangunan R&D bagaimana dijalankan bagi menghasilkan sumber tenaga yang mesra, mesra alam. Contohnya lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB dan Universiti Tsinghua China menjalankan penyelidikan untuk menghasilkan bahan bakar biodiesel daripada minyak kelapa sawit. Oh, boleh ke cikgu? Ha, boleh. Minyak kelapa sawit yang telah digunakan, uh -huh. mungkin murid-murid uh, rumah pernah uh, melihat orang beli minyak masak terpakai. Ha, mungkin ada kawasan-kawasan murid-murid ataupun Aiman mungkin pernah dengar orang beli minyak masak terpakai diubah diproses semula menjadikan bahan biodiesel untuk kegunaan sumber tenaga. Mm -hmm. hmm. Okey, ini adalah yang satu penyelidikan dan penggunaan juga R&D. Okey, tapi berkaitan dengan undang-undang, langkah utama oleh kerajaan untuk menjaga dan mengurus sumber tenaga di sebuah negara ialah menguatkuasakan undang-undang, Okay, penguatkuasaan undang-undang dapat mantau supaya tidak melakukan perkara-perkara yang boleh menyebabkan pencemaran. Okey, sebagai contoh, Malaysia ada Kualiti Alam Sekitar, Alam Sekeliling 1974 digubal untuk menjaga sumber air daripada tercemar dan peraturan kualiti alam sekeliling 1979 digubal untuk memelihara alam sekitar. Okey, Usaha pengurusan sumber tenaga di dunia, dasar kerajaan, ha, kerajaan turut memainkan peranan. Ha, governance itu dasar kerajaan. Lah. Bagaimana kerajaan se sebuah negara cuba untuk uh, memastikan sumber tenaga ini dijaga dengan baik dan dirancang dengan baiklah. Okey, ini dasar-dasar yang di dijalankan di Malaysia, dasar dan pelan tindakan tenaga boleh diperbarui 2009. Pelan tindakan kecekapan tenaga negara 2016 hingga 2025 dan akta tenaga boleh baharu 2021. Kita tengok pengukuhan soalan Aa, kita nak uji murid-murid di rumah dan aiman segini-gini kan. Oh. Uji. Cikgu ni suka uji. Bukan. Dia melalui ujian ni kita boleh bertukar-tukar pendapat. Betul cikgu. Kita jigo. boleh bagi idea dan kita boleh jana idea baharu. Agar kita kekal aktif berfikir untuk kesejahteraan kita. Betul cikgu. Sekiranya anda sebagai seorang ketua keluarga. Man. Ketua keluarga Okay, Betul ketua cikgu. keluarga, ada adik, adik mungkin berperan uh, sebagai ketua keluarga. pada satu masa nanti apakah langkah yang boleh anda lakukan bagi menjimatkan sumber tenaga di kawasan kediaman? Hmm. Apa langkah yang boleh adik-adik murid-murid rumah boleh tulis-tulis apakah langkah yang boleh kita amalkan untuk menjaga menjimatkan sumber tenaga di kawasan tempat tinggal kita? Rumah ha. kita lah kan? Hmm, rumah kita. Sila. Boleh, silakan. Okey. Okay. Apa yang kita boleh berfikir-fikir apa yang boleh kita buat kalau kita duduk kat rumah kita nak jimatkan sumber tenaga kat rumah kita ni macam mana kita nak buat ha laju okay, tulis tu macam dah <laughs> dapat dah ha okay. saya cuba cikgu okay, boleh. salah cikgu betulkan Tunjukkan, ya boleh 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 okey kita menggunakan ha. elektrik bila perlu je cikgu ha, gunakan elektrik bila perlu contoh kita Aha. cas telefon kita tak nak guna dah dah habis dah kita cabut plug oh switch off Okey tutup suis dia cabut pula jangan biarkan pelak dekat telefon begitu juga dengan alat-alat lainlah okey menggunakan, gunakan uh, nak gosok baju gosok jangan gosok satu betulah satu kemudian satu gosok terus sekaligus banyak-banyak ah itu boleh guna jawapan yang bijak guna elektrik bila perlu dan saya tambah lagi gunakan sumber boleh baru seperti lampu solar tadi. Oh lampu solar. Ah ha, lampu solar kita boleh jimatkan tenaga elektrik. Okey, ah okay. ha, kita bagi nak bagi apa, -apa lah 2 4 5 kita bagi tambahan satu lagi. Tambah satu lagi. Tambah lagi, kan? satu lagi. Ah. Okey, pencapaian untuk Aiman dan murid-murid. Rumah eh ya, pencapaian ni bukan saja untuk Aiman tapi untuk murid-murid di rumah. Okey cikgu, okay. mungkin uh, penggunaan uh, solar ni cikgu, uh, mungkin uh, baru lagilah orang kata okay. nak meluas di negara mm -hmm. kita cikgu. Mm -hmm. Mungkin ada tak nasihat daripada cikgu untuk orang kata kita nak sama-sama boleh kita kempen ke cikgu ya? Boleh. Uh, untuk sama-sama kita menggunakan solar ini untuk menjimatkan petroleum kita uh, cikgu. Sebab pasal kempen ni. Mm -hmm. Saya tertarik dengan lah yang cita-cita saya lah sebenarnya kan. Inti nak konstri dengan murid-murid di rumah atau sesiapa saja kempen satu rumah satu lampu solar. Ah ha, maksudnya kan setiap malam-malam kita perlukan lampu percaya untuk keselamatan. Betul. Kita pasang lampu solar dekat halaman rumah kita. Ha, dia boleh kita buat secara automatik bila hmm. malam dia, dia menyala. Oh. Dan bila siang dia tertutup dan dijana oleh tenaga mata sumber cahaya matahari tenaga hmm. solar percuma Sumber tenaga percuma, mesra alam dan keselamatan rumah kita pun terjamin. Yang paling penting, cikgu, jimat. Jimat. Okey, baik cikgu. Mungkin jimat. ada rumusan daripada cikgu okay. untuk topik kita pada okay, hari ini. Okey, rumusan ini banyak info-info yang boleh murid-murid dapatkan uh -huh. dari laman web Sumberku. Hmm. Okey, banyak lagi info-info yang dalam laman web Sumberku. Dan apa yang kita dapat hari ini adalah bagaimana kita nak menggunakan sumber tenaga secara yang paling baik yang penuh berhemah dan mengelakkan berlakunya pencemaran dan kita sama-sama amalkan penjimatan tenaga untuk kesejahteraan kita pada hari ini dan masa akan datang. Oh, Okey, bagaimana okay. pula dengan prestasi pembelajaran ah, saya prestasi. cikgu pada ini? Kalau tengok kat situ pencapaian <laughs> saya kan. Okay. Ada berapa cop cuba tengok. Ada 1 2 3 4 5 dan 6 cikgu. 6. Orang cakap... ...perfek. Perfek. Allah cakap sempurna. Sempurna kita juga. Kita eh? mengikuti sesi pembelajaran dengan baik. Begitu uh -huh. juga dengan murid-murid di rumah. Dan kita boleh faham. Dan jangan lupa faham dan amalkan. Okey dan juga jangan lupa untuk jimatkan elektrik di rumah anda, okay. jimatkan uh, minyak petrol anda. Okay. Mudah-mudahan kita dapat menjaga negara kita dan keamanan dan kesihatan diri kita. Kita nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Fitri selamat yang selamat. sentiasa senyum daripada awal tadi kan. Aa, dan juga budak-budak kita di rumah ada rezeki kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.